sejarah mereka. Sekian terima kasih. Yang Muhammad Stew. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Uh, Datuk Tuan Pengerusi, saya terus kepada butiran 01100 peralatan dan kenderaan. Untuk makluman Dewan, klinik kesihatan di Setiu, setiap klinik hanya mempunyai satu ambulans dan semuanya telah berusia 9 hingga 10 tahun kecuali sebuah ambulans di klinik kesihatan Permaisuri. Dan ada yang masih di bengkel dan ada yang telah dilupuskan iaitu di klinik kesihatan Sri Langkap di mana ambulans sudah dilupuskan pada tahun 2018 dan sekarang ini masih belum diganti lagi. Saya mengharapkan supaya kementerian dapat mengambil satu inisiatif bagi menyelesaikan perkara ini. Yang kedua 00904, pejabat dan jabatan kesihatan. Pejabat kesihatan Daerah Setiu masih lagi menyewa. Dan bangunan yang disewa itu pula merupakan laluan air ketika musim banjir yang menyebabkan berlaku kerosakan kepada peralatan dan terpaksa uh, dipindahkan ke tempat lain. Saya mencadangkan supaya uh, pejabat kesihatan daerah Setiw dibina baru dan sudah ada tanah yang di untuk pembinaan baru tersebut. Yang ketiga, butiran 00201, Perkhidmatan Kesihatan Luar Bandar. Klinik Kesihatan Pemensuri merupakan salah satu klinik yang sering menjadi tempuan masyarakat dan warga Setiw tetapi oleh tetapi disebabkan ia menjadi tempuan keadaan sekarang sudah sampai ke peringkat teramat crowded dengan izin eh, tuan pengerusi saya cadangkan supaya dibina baru dan dibina bersekali eh, di tanah yang di-reservekan untuk pejabat kesihatan dan ada setiu yang baru seterusnya butiran 010500 pengurusan maklumat saya ingin menzahirkan rasa khuatir di atas sikap tidak bertanggungjawab setengah individu yang sering menyebarkan berita palsu. Malah mereka tanpa rasa bersalah mengeluarkan poster mahupun bahan sebaran sama seperti yang dikeluarkan oleh Pak Kementerian. Perkara ini bukan sahaja mengelirukan masyarakat malah ia juga membawa kesan psikologi kepada kesejahteraan mental setengah individu. Oleh itu, apakah tindakan yang dijalankan oleh Pak Kementerian dan memastikan masyarakat tidak boleh sewenang-wenangnya menyebarkan berita palsu. Adakah terdapat mekanisme khusus dan memastikan berita tersebut hanya dikeluarkan oleh KKM dan tidak boleh dipalsukan. Yang kedua butiran yang seterusnya butiran 010500 Psikiatri dan Kesihatan Mental. Memetik statistik yang dikeluarkan oleh Mental Health and Psychosocial Support MHPSS Kementerian Kesihatan Malaysia sepanjang tempoh PKP sehingga PKP pemulihan PKP dilaksanakan seramai 64,366 orang mendapatkan perkhidmatan psikologi iaitu 55% mendapatkan perkhidmatan psikologi ke first aid PFA dan 22.5% 22 membabitkan isu kesihatan mental jelas sekali isu kesihatan mental semakin meruncing dan jumlah ini bukanlah satu jumlah yang kecil malah kesihatan mental merupakan isu global yang semakin meruncin akibat pandemik COVID-19. Saya menyarankan mencadangkan supaya institusi kesihatan mental ditubuhkan bagi mengubah pemahaman dan rawatan penyakit mental melalui penyelidikan asas dan klinikal selain mampu membantu kerajaan mengkaji dan merancang pembangunan kesihatan secara keseluruhan. Saya juga ingin mencadangkan agar kerajaan memperbanyakkan lagi kemudahan untuk pesakit mental seperti perlindungan insuran, memberi cukai pendapatan untuk ibu bapa atau saudara mara yang memberikan perlindungan kepada pesakit mental dan memberi insentif cukai kepada syarikat swasta sebagai galakan kerana memberi peluang pekerjaan kepada pesakit mental yang telah pulih. Akhir sekali, Tuan Pengurusi 030400 Pemakanan. Saya ingin merujuk pada butiran ini. Keperluan nutrisi kanak-kanak di Malaysia semakin membimbangkan, terutama kanak-kanak miskin bandar. Perkara ini berdasarkan tabung kanak-kanak Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNICEF tahun 2018 ada melaporkan kes kelangan kanak-kanak miskin bandar itu serama 23%. Seramai 23% golongan itu mengalami masalah terbesaran terbantu. Manakala 15% pula berdepan masalah kurang berat badan, malah berdasarkan kajian nutrisi kanak-kanak Malaysia, satu daripada tiga keluarga Malaysia kekurangan nutrisi penting, terutama vitamin C, zat besi dan kalsium. Perasaan PKP turut memberikan implikasi kepada kanak-kanak ini. Kanak-kanak dari isi rumah berpendapatan rendah terutamanya yang kebiasaannya mendapat nutrisi daripada pemakanan di sekolah dan tadika tidak lagi memperolehinya. Malah sebahagian ibu bapa langsung tidak menghiraukan aspek pemakanan sehat selagi terdapat makanan itu sudah memadai walaupun makanan tersebut tidak mengandungi apa-apa nutrisi. Tekanan kos sara hidup serta faktor keewangan yang semakin terimpik menyebabkan aspek pemakanan sihat diketepikan oleh itu sejauh manakah pak kementerian kesihatan memandang serius akan perkara tersebut dan apakah pelan jangka masa pendek dan panjang yang telah disediakan oleh kementerian bagi menangani isu tersebut mohon penjelasan sekian fungsi.